Saya memohon kios perniagaan kecil-kecilan. Jadi saya dapat kios ni untuk membantu saya dalam perniagaan saya. Selepas kematian suami saya, saya mulakan dengan buat kek bajet. Kemudian dalam masa 2-3 bulan ni saya buat biskut. Rancangan saya untuk lebih maju lagi daripada sekarang ni. Sebab saya ibu tunggal untuk menyara anak-anak. Terima kasih Aman Jaya yang telah memberi saya kios perniagaan dan telah membantu saya dalam perniagaan saya.